Dia naik sneaky, bapak begal. Woi, cobblestone bodoh. Tak pandai bodoh aku main menatang. Mam, dah lah aku bawa naik LDM, eh, mam. Janganlah buat aku macam ni, mam. Sama. Aku first time main bodoh main WLAN. Tak apa, kita ada mirror dulu. Hey, apa benda? Jik tak main tak off map ni. Hey, mam. Hey, aku first time main map ni. Jangan tak aku first time. Apa ya, Jio? Rolling lah semua map. Patutlah aku buka. Aduh, mak. Apa Mirul ada? Mirul ni kat mana Mirul? Yang ni kat mana? Yang ni, yang ni. Kau tengok aku, kau tengok ping aku. Buka. Kena guide, oi. Kita orang tak pernah main map ni. Tak. Okay, T-start. T-start kan? Jangan kacau, jangan kacau. Jangan kacau, jangan kacau. Start. Aku je nak jalan ni. Start. Kau pergi kat drop zone tu, mama. Weh, asal kita kat atas ni? Kat bawah ke? Start, kau turun ke? Eh, bel lah ke tujuan-tujuan. Wuh! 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 Kek bodoh hari ni. Aku nak pakai kek bodoh hari ni. Kau tembak aku ni, kau ajar. Eh, pergi drop zone lah mamai tau. Drop zone kat mana? Apa zone? Weh, ni kat mana tu? Kau betul. Ah, aku yang tengok eh. Mana kau? Ni mana kau? Weh. Weh. Lima buat, lima buat. Terus. Top up, best tu. Aku tengah download tu, file besar tapi ping 8 saya imba. Turun. Oi, oi, oi. Turun pergi kiri tau. Kiri, okey, kiri. Ha. Ha. Tembak tank. Eh, kasar satu, kasar satu. Tembak. Saya dua, saya dua. Dah, dah. Wei, down, down, down. Plan, nah, wei, plan, plan, plan. Eh, jaga drop zone tu. Kat mana tu? Ah! Eh, kat door satu tau. Kat door satu. Mana door? Wei, eh, door ni aku kat mana? Agak mana? Oh, penuh. Ah, minus 52 wei dekat door. Satu drop zone eh. Okey, okay, down, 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 down. Oh, situ drop zone, satu door. Drop zone, drop zone. Drop. Last drop zone. I'm the drop zone. Drop, drop zone. Drop zone tempat kita jatuh ni. Drop zone. Drop. Drop ni. Drop, drop, jatuh, jatuh. Oh, drop. Pergi situ lagi. Beli SMG, pergi situ lagi. Oh. Drop, drop zone. Tak payah okay, kata ni apa. Nama baru dah, drop zone. Map ni, okay. Main B je. Main B je? Jangan main A, main B je. Tak payah main A. Map ni easy, main B je. Weh, ada jalan lambat baru. Lemak, lemak. Ah, seorang pergi ikut bawah tu boleh. Ikut bawah tu boleh tak? Drop zone. Hey, go, go. Nice. Seorang kat side, weh. Seorang kat side. Down, down, down. Drop zone, drop zone. Seorang kat drop eh, seorang kat drop. Down, down, down. Ah, lagi seorang kat drop. Drop dulu. Seorang long, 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 long. Bilong. Long kat mana? Long kat mana? Ni, dekat Agis tu. Dekat Agis tu. Weh, tengok drop weh, tengok drop. Ah, tengok tu. KB ada. Long kat mana? Ah, lagi nampak lah. Long dekat ni, mam. Ah, tu. Belakang kau, bongok. Mana? Ha tu, tu long, orang panggil. Kencang gila bodoh. Tu bilong. Yang drop zone tu tadi lah. Okay, one more. Okay, drop zone. Drop zone long. Drop zone kan long boleh. Aku tak tahu lagi long kat mana. Long tu depan tu. Yang kuning ikut. Aku tahu drop zone ni. Bela! Tifo siapa? Tifo, Tifo, Tifo. Tifo dekat tu. Tifo pergi bawah. Pergi bawah. Pergi bawah. Long, long. Oh, chicken mana pula? Eh, masuk drop zone ni. Tak ada orang tu. Tak ada orang ni. Ada. Down, down, down.
Chicken one more, chicken, chicken. Eh, belakang, belakang, dalam chicken, rumah. Chicken down, chicken down, chicken down. Dalam rumah, dalam rumah. Mana bodoh? Chicken, chicken. Chicken, chicken. Ah, makan, bu. Makan. Long down, long down, long down. Eh, chicken mana tu? Rumah tu, dia panggil rumah tu chicken. Ni, ni. Eh, belakang, belakang. Oh. Chicken, chicken. Long, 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 mana? Long, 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 rumah belakang kau. Ha. Tu dia panggil chicken. Ni. Ah, tu. Oh, tu. Ah, mau. Okey, okey, okey. Are, are, are. Are gila. Eh, mari noh, pi. Ya tak suka okay, pisau tu. Okey, chicken. Low. Drop zone. Okey, dah tiga dah. Dah tiga dah. Okey. Chicken, low, drop zone. Okey, kita pergi long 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 sedang. Apa yang banyak kan? Woi, woi, woi. Nen. Eh, jangan balik pun, balik nama dulu, balik dulu. Hey, dalam lah Abang Abi, dia dah masuk dalam smoke. Ada seorang tau, dalam smoke. Ha. Belah kiri, belah kiri, ha. Uish, tim aku kena bunuh, tim aku kena bunuh. Ha, bangkat, dia dah. Kecoh eh, aku kena bunuh. Eh, Dok Zun tu, dia orang boleh stack tau. Dok Zun tu dia orang boleh stack. So kena jaga lah seorang kat atas. Jangan oh, boleh aku. Apa dia naik atas pula. Lama aku main game tak tutup lagu. Kecoh weh, kecoh. Aku pun tak tahu. Time is slow lah. Oi, apa kata kita ti? Kalau nak main drop zone tu, kau kena rush all the way kau tu tak? Oh. Kalau korang berani, rush all the way lah. Meh, meh, meh. Jom, jom. Tadi aku buka C4, tak best. Dia selalu ada dua orang tu. Nak mampus lah dia. Aku tembak buntut dia sikit. Aku stuck bodoh. Woi, aku set. Aku kat mana dah? Tawai, dah tawai, dah tawai. Woi, jap, jap. Aku set. Jeta, jeta, jeta. Jeta, jeta, jeta. Aku set last bomb. Jaya. Woi. Alah. Bodoh. Dekat long eh, dekat long. Bomb je. Long, long, long. Drop zone, drop zone, drop zone. Tak apa. Drop zone, drop zone. Kau boleh tersakut je. Aku dah keluar sampai side dan. Tak. Kau jangan tanya tu. Aku kat chicken, aku kat chicken. Ah, dekat chicken. Depan kau, mam. Kat long depan kau tu, kat situ. Dia dekat drop. Ah, tu. Oh, tak penuh. Dia 5 HP dia. Momo, momo. Tulong, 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 tulong. 1-5 HP. Wih, asal dia pakai pisau. Gila. Ah ah, dekat lu. Nice. Aduh, kecoh. Power lah Mamat ni. Kecoh. Sampai kan kita muara. Ini geng kelakar bodoh. Tak, aku dah sesat tadi kan tu, tak tahu kat mana lah. Habis aku sesat lah smoke. Aku sesat lah smoke, aku tak keluar-keluar pada smoke. Aku tak tahu ada orang kat depan mata aku. Aku nak tepuk pun tak depan. Pergi ya, drop kita gegar. Tak keluar long boleh, tapi kau kena spawn flash kat atas banyak ke tak? Spawn flash je. Tak boleh, dah tak sempat. Alah, lambat. Dah naik lah. Aduh, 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 aduh. Aduh. Wey, siapa yang terlepas tu? Aku kat mana? Tak, kau ni eh. Pergi dalam, pergi dah. Ah, pergi situ boleh lah.
Jaga-jaga ada orang rotation tu. Dia turun, dia turun. Dekat long ada seorang. Dekat side. Ha? Eh, pergi away, pergi away, pergi. Man, man, tengok dekat mana. Eh, kat mana? Ha. Eh, kat mana? Eh, kat mana? Kau keluar pusing balik, pusing balik, pusing balik. Man, tengok side betul-betul, man. Check betul-betul, check betul-betul. Jangan tembak dulu. Jalan ni, jalan ni. Tengok belakang kau, balko, balko. Kiri, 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 kiri. Ah, tu, atas tu. Check side. Oh, low, low, very low. Eh, pergi terus. Go, mam. Lepas, yes. Eh, mam, kau pergi dah, eh. Belakang dah kau, belakang dah lah. Kanan. Man, man. Kiri, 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 kiri. Kiri. Dalam. Eh, belakang kau ni. Ah. Eh, kanan, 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 kanan. Faham? What the fuck, kau tak dengar footstep ke? Tak dengar. Aku duk, aku tak boleh tembak kau. Bodoh bro, ni main first time bodoh. Sumpah tak, sebab aku nak kena, nak kena kontrol korang kau tak. Bro, hari yeah, tu. Ya, yeah, tu. Aku tak boleh fokus. Dia kat bawah kiri, mam. Ah, ha. Bawah kiri? Ah, ha, turun tu. Dia kat bawah tu, ada. Orang? Eh, 15 second yang kau ada. 15 second, save, eh? Save, save. Ah, save, save, save. No time, no time. It's fine, it's fine. Counter-terrorists win. Dah tak dapat dah ni, dah tak dapat dah ni. Tunggu semua okay, orang habis okay, lah okay. Kan. Okay, dah faham sikit. Boleh ke? Dah faham sikit, sikit. Sir? Ya, ya, ikut. Better ikut. This is what we have been working for. Jangan ya, weh, korang pergi duduk kat atas tu, kau standby je. Haa, okey. Tunggu smoke habis. Lagi aku baling place satu, korang turun lah rumah ambai. Lepas ya, lepas ya. Tunggu. Jaga diorang push tau, jaga diorang push, jaga diorang push. Diorang push daripada mana? Dia orang, drop tu boleh stack. Boleh boost. Mampak banyak smoke. Tengok diorang smoke. Diorang dah stack tu. Biar, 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 biar. Aku dengar tu dekat drop zone tu. Aku kat mana tu? Kau nak flash eh? Oh, eh, long ni dah push aku rasa. Ah, aku nak, kau nak flash ke? Flash drop zone ni eh? Lepas, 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 lepas. Kau masuk dalam sikit. Aku kat A. Masuk dalam sikit. Dia back, dia back. Kat A tu, gentle lah. Masuk dalam drop zone tunduk. Slow, slow. Aku flash. Aku kat A. Mah, dia di dalam drop zone lah. Dia dah naik. Dia dah naik atas. Eh, belakang aku tu. Haa, dia dah step naik. Aku kena, aku kena ambil step. Wah. Alamak, apa benda tu, sial. Baru nak, tak. Baru, baru, baru nak. Oh. Oh, spam. Oh. Makan. Babi. Eh, aku kena best step bro daripada mana? Dia dah dia dah panjat dekat drop zone tu, mam. Dia stack. Drop zone tu dia boleh stack. Oh. Dia boost, dia boost, boost, boost. Begitu aku pandang depan, aku dulu tembak aku again. Omo. Oh, tertekan. Keluar terus Haji. Keluar terus Haji, keluar terus Haji. Ha. Alamak, kau beli gun dia. Ambil gun ni. Oh, keluar terus. Aku, keluar terus, aku flash. Ambil gun tu. Oi, aku kena flash. Aku tak nampak apa. Aku tak nampak apa. Sorang lagi, sorang lagi. Oh. Aku tak nampak apa. Aku tak nampak apa. Aku tak nampak apa. Dia orang main 4. Dia main 4A, 4B tu tak? Ya, seorang SMG jaga A. Eh, hey, sekejap lagi korang pergi drop. Ambil belakangan tau. Keluar ikut tingkap ni. Ha, keluar ikut tingkap ni. Yang dia keluar tingkap. Ha. Kau keluar ikut tingkap. Macam mana sial? Lepas tu pergi A tau. A belakangan. A. Terus ke kanan. Ha, pergi belakangan. Okey, okey, okey. Harasa, okay. Harasa. Yang penting aku tak tahu, okay. Aku tak nampak ke. Kat drop zone tu ada dua orang. Dia dua orang dekat pintu. Okay, sekarang ni kita nak tunggu smoke ke nak tunggu, nak test? Biar aku duduk atas tu, biar aku duduk atas tu. Okay, aku duduk bawah. Tengok aku poke dia dalam smoke. Aku kimak dia dah habis-habis nak stack kan. Aku siap kau.
Aku turun dah. Aku dengar dia pusing. Ada, ada, ada. Dua orang. Sama. Turun je, turun je. Down. Go, go city, go city, go city. Mana eh? Go city, go city, go city. That's me. Aku dah kat sini. Eh, ada orang bawah ni. Eh, eh, purple siapa? Purple siapa? Purple siapa? Purple. Last guy, last guy B. Last guy B, last guy B. Activating the bomb. Fog. Alah, aku baru balik api lah. Mana tu nak nyuruk? Aku dah tahu. Aku nyuruk sini je. Tu kau mati lah gila. Bapak besar siapa tu? Eh, mak balkon man. Aku. Ah, benda tu. Aku mak door. Balkon dia orang boleh masuk benda mana? Bang. Balkon tu apa? Balkon ni, balkon ni. Balkon, balkon, balkon. Wei, wei, wei. Aku tahu dia kat mana. Mungkin mak ada di situ. Aku bilang ah. Gila babi besar bodoh mek ni. Ya. Balko. Buat aja tadi. Dia dekat lah long tu. Selalu ada dua orang tu. Orang open dia, orang open dia tu main kat rumah pun kau tak. Eh, apa benda tu? Tak turun. Ada belah kanan. Turun, turun, turun. Pergi city, pergi city. Ah, babi dia main OP pula kat long. Oh. Pergi city, pergi city, pergi city, pergi city. Oi, ada dua orang ah. Oi, alah, dia jaga. Dah ada orang jaga kat pintu. Kita tak tahu city kat mana. Tak keluar, kau keluar pergi je terus. Mana tu? Sebab tak tahu tau arah macam mana orang cakap. Kita tak boleh predict tau enemy datang pada mana. Faham tak? Kalau dapat predict tu senang sikit. Tak ada jalan lain. Kalau nak main B. Boleh kalau nak pergi A tapi itu, A susah sikit lah. Atas sana pergi mana? Atas sana tu pergi mana? Atas mana? Sana. A, ni pergi A, ni pergi A. Oh. Kita try tengok jalan-jalan tengok mana. La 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 la. Oh, dua smoke sini eh. Tak. Tak. Oh, tak nak pergi eh. Mati. Dia tak ada orang tu ada. Oh tak, main macam ni senang je. Pergi A je, pergi A. Bawang aku kat mana ni? Bawah kanan, bawah kanan. Ha. Eh, pergi A weh. Pergi A. Ah! Jaga tu. Alamak, dekat long ada. A. Atas ada seorang ah. Aiman. Depan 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 depan. Ah boleh ikut situ boleh. Pergi kiri. Wak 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 wak. Ya. Check side betul-betul ada orang tu. Ah tu tu tu. Dia turun bawah, dia turun bawah. Tak mati eh? Tak tahu jap. Tak mati, tak mati. Masalah aku. Ya, pergi ya plan. Plan open tau. Ah, plan sini. Open plan depan ni, depan ni. Ah, plan depan tu. Abi dia sapu dah kan. Korang ni. Sini eh, sini eh. Ah, kalau plan sini, korang pergi tempat balik tadi, tempat tadi balik nak defend. Kan, kan. Ah. Dah biasa, gua duduk long ke gua tahu. Come on, come on. First map win. Slow lah, main slow, main slow. Tuan lagi boleh main tu.
Adalah besar sangat map ni. Weh, seorang pusing weh, seorang pusing, seorang pusing. Weh, back kanan, kuning, siapa kuning? Ha. Back door, aku sangkut. Jangan ikut. Tak tembak kawan. Atas. Jangan ikut. Kami. Oi, belakang kau doh. Nice, thank you. Chicken. Oi, chicken. Nice, thank you, man. Semua orang aku tembak. Tak beda tu dia nyorok. Mulanya. Aku main jalan ni. Lantai aku main jalan ni. Eh, ada tangga dah sebelah sana. Sana. Mana tangga mana, mam? Tu tangga. Kita nak buat apa? Takkan nak tengok mid tu boleh lah. Try naik. Oh. Satu jangan masuk awal sangat tau. Ha. Alah, dah low lah. Oh. Ayah babi. Oh. Eh, yang lain datang ni. Chicken one. Mam, kau buat apa mam? Asal pisau. Walk. Dengar bodoh macam tu. Kat mana ni? Aku main masuk lah. Pam. Ada. Ada. Hey, mam, belaki dia ada, mam. Ah, bawah video. Nice. 36. Ah, habis dah. Ni, siapa yang perlukan drop? Nah. Pam. Bunuh. Alah. Deblok. Ayo. Weh, babi dia pun doh. Pak macam tu push. Gila babi. Dia tahu kita tak pernah main map ni kot. Tak, sebab dia ingat kita selalu main video. Dia push berani kan tu lah. Ah, tak hati. Fuck. Drop zone tu selalu 2 orang. Ah, seorang tak hati. Eh, woi aku dah keluar dah. Drop zone ada 2 weh. Yeah. Drop zone tu dia selalu main 2. Lepas tu kat rumah tu 1. Kat 1, long 1. Kejap lagi, city side pula. Berak. Makan. Mak dekat chicken satu mau apa? Chicken op, nampak? Chicken op. One versus three. Chicken kan? Ngapain macam tu? Bapak dia. Chicken aku. Okey, mak. Okay lah, Ustaz. Rotten Tomato ada tu. Suruh dia tunggu lah. Kalau dia nak main CS, ada 4 tu kita. Dia tak nak main CS dengan kita. Ajak dia. Mana dia? Jap. Come on, let's go. Imam, mana ni cobblestone. Eh, kita kena belajar map ni. Eh, map ni berat tu. Eh, ada flash tak? Tak ada. Tolong baling atas ni, baling atas ni. Mana aku ada? Tak ada ya. Oh, they rushing man, blue. You lakar, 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 lakar. Weh, biarlah, aku jauh.
Kau nak keluar. Flash. Chicken, chicken, chicken. Open down. Alamak, sipong mana? Alamak. Turn, turn. Oi, aku nampak orang. Oi, kita city kan? Tapi senang tu. Tak, biru ni apa? Aku... Kau main sesat lagi. Aku nak kedut. Korang tiga orang main dia. Main macam diorang main. Dua drop zone. Satu long. Tak. Siapa nak pergi siapa, siapa nak pergi siapa. Haa. Aku ikut orang main pandai ya. Baik-baik je main nuke, Shell. Tak, awal-awal diorang main. Aku duduk ya. Awal-awal diorang main ni. Awal-awal diorang main Rush B ni. Kat drop zone tu. Eh, ah, jom lah orang main. Nak pergi mana? Nak pergi mana? Macam mana, macam mana? Ikut dia, ikut dia, ikut dia. Oh, masuk tingkap. Aku tahu boleh masuk tingkap. Drop zone tu diorang main turun dia tau. Korang jaga-jaga lah. Eh, diorang masuk long eh? Eh, eh, mid. Tak datang tu kun. Mid ada weh. Macam mana nak naik ni weh? Pergi, pergi. Kat mana? Weh, dah sampai GT base lah bodoh. Lantak dia. Aku dah sesat. Ada seorang depan aku. One A side, A side. Banyak lah A side. A side down. Gamer. Gamer. Come on, come on. Drop zone lagi. Ni dia. King of yo, drop bab, zone. Yo, bab, kita drop zone. Drop zone, drop zone. Drop zone, bak datang. Eh, kau gimana tu? Weh, weh, silap, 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 silap. Drop zone dia kan? Sibuk drop zone lah. Weh, dia minta hitam ya? Dia minta hitam kepala. Raja dia minta intai tadi. Oyo. Babi apa? Minta intai lah dia orang kat drop zone ni. Aku tak nak push. Wih lawa gila kau mas kau. Drop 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 drop. Flashbang. Oi, aku yang kena. Kau masuk pintu. Mam. Ayam, ayam. Imam bawa air. Imam bawa air. Ah, tak apa. Ah. Wih, diorang minta intai, diorang takut gila kau. Eh, macam mana nak semua dekat drop zone tu? Ali ngah patul dinding tu. Tapi dia boleh minta intai tu kepala dia tadi. Sangkam. Tu lah tu, apa benda tu? Cik, marah kan? Drop zone tu main api lah. Api lah, api lah. Moli, moli. Moli. Moli, li, moli. Throwing smoke. Grenade out. Ah, wait, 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 long, long. Uyo. Fucking mak. Kepala kau kena. Iya, kau nak kepala lah. Okay, aman nak main tak? Dia kata dia nak Dota seframe. Alah, dia main game budak-budak tu. Aku orang mau main ke? Cau. Aku tak main, aku main Dota. Aku tak main Dota. Malas gila nak main. Jom rush. Cepat gila tu. Aku kena flash. Oi, oi. Maaf, sorry bang. Sorry bang. Asal? Long flash tu dah masuk tu. Asal kau tembak aku? Eh, long flash dah masuk tu. Petco tu minus 52. Dah kena kepala ni. Imam lah yang kena, bodoh.
Aduh, tak mati. One long, one long. Two side. Ui. Apa tu? Power shell. Tak long oh. Kau ni lah. Kau baling kat kotak smoke ah dalam. Kau? Drop farmas lah. Lah. Drop farmas for who? Me. Agak no. Man, tolong mah jaga lelok man. Kau bilangkan aku kan. Okay. Okay, bus. Alah, babi lah aku ke depan aja. Ha. Terkejut. Ha, terkejut. Ada aduh. Drop. Par, kau tengok dia mati dia macam ni tadi, Man. Aku pun tak nampak. Sebelum ayam mayat dia atas. Eh, di. Mana kau ni? Aku dekat chicken. Mam, sini mam. Mam, sini. Mana? Mana kau? Dah, Chico. Dah. Mana kau? Dia boleh stay atas ni. Oh. Dah, mam. Untuk defend kita bersama. Okay. Boleh scope. Wah, senang sikit kau dah tembak nanti. Ah, beli api. Okay, aku beli molo. Beli. Molo kau lah. Weh, ah salah. Aku tak tahu macam mana nak baling smoke. Masuk terus. Aku baling grenade dulu, mam, untuk kau. Malah dia ni, babi betul lah. One long. Mam. Bus mam. Ada boleh bus, tak ada smoke. Ini main dalam rumah ni. Mana rumah ni, babi? Aku mam, dia kata kejar, mam. Dia kata kejar. Kau ada ni, depan tu. Terus. Aduh, betul. Ayah, mak drop. Terkejut okay, pada aku, man. Depan muka mengadap di tiba tu. Janganlah lari terus. Tak, aku tak lari. Aku lari. Masalah dia kau tu lah. Yamam lari ke? Ya, Yamam pun lari pandan belakang. Duduk pandan belakang. Oh, iyalah tengah suspend ni. Lagi bodoh, takut. Orang kamu ni lah, Tengok aku clash. Okay, go. Dekat kayu tu ada seorang. Wow. Oh. Aku tak tahu kat mana. Very long oh. Aduh, pecah sel mek. Babi tol. Ui, ayam. Ayam shuffle bodoh. Ui, kita pilih shuffle. Ni. Okay, man. Jangan bocor lagi, man. Kita jangan bocor lagi. Okay. Sial aku orang ni. Serius, mam. Serius. Kau duduk belakang kanan, aku duduk belakang kiri. Okay, mam. Allah. Laying down smoke. Biar dia terkejut, mam. Mid, mam. Aku takkan tinggalkan kau, mam. Kita macam ada orang belakang. Ada lagi dua orang, mam. Drop zone tu. Allah. Dua orang ni, mam. Kau tak patut. Tak lompat ni. Molly siapa tu? One more je. Drop one more. Drop zone one more. Bond drop situ, Dian. Dia orang tak A tau. Bond drop A. Drop A. Dah, dah sampai side lah. Jangan buat pisau, buat pistol. Ah betul juga. Dia kat balkon. Jangan pergi side, pergi side dekat C4 eh. Sini kan? Ah betul situ, depan situ, kau. Ah. Man, depan kau AG, depan kau ah. Ayai, tidak aim. My bad.
Aduh, pening aku. Aku pening. Aku pun pening dah. Sorry. What the hell? I don't see. I'm sorry. Let's move out. Aku nak pergi masuk dekat long. Pick 1-2. Masa dia nak baling smoke tu. Tak lah. Ji, sini Ji. Takut. Eh, batu. Eh, pergi Ji. Ji. Haa. Mati lah. Oh, ramai sial. Bapak orang, man. Tolong. Uyuh. Kan. Kena eh. One long. Aku pula yang kena. Ada tu orang. Haa, macam tu. Tu baru. Aku tak biasa lagi tu. Long. Mam, long. Aim atas. Drop. Tengok drop, mam. Ha, duduk macam tu. Duduk macam tu tadi. Mam, pergi kat pasu. Haa. Okay, dia orang pergi A. Dah sampai lah. Dah sampai A. Dua dekat balkon, mam. Balkon. Dua kat side. Ah, side balkon pula. Satu. Keluar ni mati lah. Aduh. Sah pula. Kat long tu kena smoke dulu lah. Aku tak, macam mana nak smoke ikut lah. Macam nak smoke kat long tu. Yang balik kat kotak. Balik kat kotak. Biar aku tolong. Oh, masih ikut dalam eh? Bukan masih ikut side? Tak, jangan. Tak apa-apa. Aku ikut kau. Tengok. Kendrick, man. Oh, masih ikut sini. Boleh nak botak tu. Okay. Sini, Ji. Duduk sini, Ji. Hui. Macam ni. Duduk. Macam porin. Aku kena flash, bodoh. Dah masuk. Macam mana? Macam Power Rangers tu. Kek posisi. Aduh. Aku tak boleh terima lagi ni. Door one. Pondok. Kayu. Nampak lah, diorang tu. Habis belah kanan aku ada. Ah! Tengok, aku dah cakap drop tu memang favourite kau tu lah. Diorang selalu lah situ. Okay, takut mam. Takut lompat situ tadi. Okay, mam. Kali ni kita pasti menang. Ya. Kali ni pasti menang. Kau pilih nanti eh? Aku pun nak pilih nanti kak. Mana tahu dia mati kena touch lagi. Aduh, aku jam betul lah game ni, bodoh betul. Incendiary out. Okay, mam, ada orang terjun. Okay, mam. Dah terjun belum? Orang terjun dah. Dah. Tak terjun. Okay, mam, 1-2. Dua orang terjun. Ha. Weh, belakang aku dah ada. Yalah, long bocor lah, mak. Alah, long keluar. Long dah bocor lama lah. Tak ada orang jaga tu. Tak. Mana orang chicken dia tadi? Haa? Side, planting. Habis dia masuk drop zone. Haa, C4 drop side. Dalam, last drop. Okay, biar dia clutch. Cedrop. Gelabah dah duduk wardrobe lagi. Kau try duduk wardrobe. Tak mahu aku. Tak mahu aku. Gelabah gila tu. Tapi benda masalah tak ada. Kita punya weh. Alah. Kau dah tak nampak. Aku jaga long lah daripada chicken. Ah. Korang jaga drop lelok.
Benda tak salah aku dah backstab ni. Mana boleh? Tak, sebab aku tak dekat long dia. Aku ingat dia orang nak dia orang buat skill apa? Tak sama. Tak seorang mesti ada kat long. Ha, aku pergi long. Seorang dah terjun, seorang dah terjun, seorang dah terjun. Aku lari, aku lari. Haa. Kau pergilah ha. Sana. Haa. Haa. Siapa eh? Haa, haa, apa? Haa, haa. Eh, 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 jaga, eh, eh, jaga doa, jaga doa. Aku push long ni. Drop tak ada orang kan? Babi belakang aku. Side tu. Mana aku ikut ni? Ji, jalan ke perjalanan kau jauh tu Ji? Aku kena tak ada. Dua-dua kat side Ji, kat lori. Lagi seorang, lagi seorang kat side. Kat side eh. Ah depan tu. Ah. Dia ada kat bawah, dia ada kat bawah, dia ada kat bawah, dia ada kat bawah. Hai. Kau ada kit kan? Nampak cepat cepat cepat. Bodoh lah. Apa jauh weh biji mesin. Babi kau pusing je macam. Aku mana tahu jalan. Patahlah balik jalan sama. Eh, side sebelah ni je kot. Ramau, ramau, ramau. Okay, yang penting drop berjaya. Tak, pak. Cenderop, cenderop. Lock and load. Kecoh dia ni. Jaga dia orang flash lah, jaga dia orang flash. Throwing flashbang. Okay, mam, dah terkejut. Belum. Kau duduk kat situ, kau duduk kat situ. Okey. Okey, dah terkejut. Woi, flash bang. Mana ada tipu. Dah terkejut. Ah, tu. Flash bang. Ada satu, bang. Mana, mana? Okay. Nampak tak timing flash ku? Ambil kau. Tak kena. Dia tak kena flash sebenarnya. Ada lagi seorang, mam. Kat drop tu. Oh. Kena. Jaga airdrop. Okey. Aku smoke long. Aku ni mam. Mam. Mana kau? Siwam, siwam. Siwam, belakang kau. Eh, side. Side. Main keluar smoke kan? Side one. Last. Side down. Side down. Last long. Bond drop situ. Tengok long weh, tengok long. Mana ha. Long? Sini tu, eh. Tu, belah kiri ah tu. Ha. Ha, situ. Dia tadi terjun situ dia. Ji. Aku tengok balkon. Babi, dia pusinglah sial. Dia pusing. Daripada door dengan balkon. Okay. Door. Pang kau Ji, ha. Hai. Nice one. Babi laju lah sial. Patul. Dia tengok lari ke tu. Dia tengok lari ke tu. Ada fikir lah. Tahu sampai. Tunggu sampai. Ah, hidup drop. Let's go. Kelakar bodoh game ni. Throwing fire. Kau semua kan? Aku semua. Ha. Oh, Allah. Hey! I think ras A. Pergi. Dia nampak amai tu, nampak tu. Dia tak mati lagi ya? Asal dia tak mati lagi? Deploying flashbang. Fuck. Oh, dia tunggu. Eh, cepat weh. Dah sampai side. Coming. Dua. Hai, ah, sini kau. Ha. Lagi kat side ada lagi. Mana tembak aku tu? Belakang tu.
Woi, woi, apa ni? Apa ni? Dekasat, dekasat eh. Celah beda. Belakang kau. Celah beda. Dalam smoke kau ada, dalam smoke. Woi. Ah, ni dia. Oi, mati dulu dia ni. Mana aku tahu gila. Aku pun boleh cakap celah beda. Celah beda. Aduh. Why you not see sight, man? Awak ni. Dia dah marah aku lah. Mam. Mana? Celah beda. Don't dah goyang, don't masuk drop. Don't goyang, man. Jangan dah goyang lah. Tapi tak apa, kita stay defend. Okay. Kena, kita defend. Weh, kalau kita kalah next game, this game kan. This round, next round mampus. Hmm. Ha. Ada orang terkejut? Ada. Tak mati pula dia. Ada kawan dia kena tosh. Aku low teruk. Eh, C4 going A. Ah. Decoy. One guy long. Babi, pergi terus kejar lah siap. Weh, tolong tengok best step, bro. Dekat A tu. Dekat B tadi. Dekat best step A, bakul ada weh. Wait, tak, trap, trap, trap. Side, satu. Man! Aku dengar sini, lepas tu sana pun ada. Lepas tu situ pun ada kan? Sana, sini, situ. Tu sebab aku cakap. Fuck. Aku tak tahu dulu arah mana datang ni. Lalu kat drop zone tu ada seorang. Jangan tak turun lah. Kalau pancing A, tak, dia orang akan main pancing A, drop zone tu dia akan tinggal tau. Best step. Ha, drop zone kau, ha, makan kau api. Aku smoke je. Alamak! Ah, dapat. Lu. Long tu dia tak pushing you. Tapi dia dah drop zone. Aduh, tak kena. Alah, babi lah. Kepala pula. GG. Tak apa, Syal. Dia low. Kat side, weh. Man. Eh, Mam. Tak ada seorang sampai lah. Mam, kau tengok apa? Kami, careful. Ui, cepatnya duduk. Dia dah nak best shot ni. B? Yeah. Right side. Apa? Power. Oh my god. Good game. Wrong leg. Oh, bapak ganas mek ni. Pening bodoh. Pening. Tak sebab korang tak tahu dia tau. Tak, lapan bodoh. Enemy nak kena datang mana-mana. Ah, tu yang sakit tu. Lagi tak boleh nak buat. Dia sebab tak tahu enemy datang dari mana kau tak? Kalau tahu, senang lah. Aku tak